Hi everyone, our sentence for today is Bukan senang nak kempiskan perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Or, bukan senang nak kempis perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Bukan senang nak kempiskan perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Bukan senang nak kempis perut. Macam-macam cara saya dah cuba. So, in English it means, it's not easy to flatten the tummy. So many ways I've tried. So, as you notice here the word macam, normally we say the word macam, the meaning is like. When you say macam-macam, it means very. So in this case, many ways. Macam-macam cara. I repeat again. Bukan senang nak kempiskan perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Bukan senang nak kempis perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Last one. Now I will repeat faster. Bukan senang nak kempiskan perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Bukan senang nak kempis perut. Macam-macam cara saya dah cuba. Well, I guess that's all our lesson for now. We will meet again then. Bye!